Eyo, Assalamualaikum semua, Imran di sini. Jadi video hari ni adalah sebuah unboxing yang special, iaitu phone limited edition dari Oppo, iaitu Oppo Oppo Find X2 collab dengan League of Legends World Championship Season 10. So apa-apa jom kita unboxing dulu ya guys. Okey, inilah dia kotak Oppo tu, Oppo Find X cross dengan League of Legends World Championship Season 10. So macam korang tahu sebab apa di Season 10, sebab dah tahun ke-10 League of Legends telah wujud, Season 10 kan. So World Championship ni dah berlaku dekat 9 tahun. Yang first World Championship dia adalah pada tahun 2011. So tak apa lah, tu hanya fun facts untuk orang je. So kita akan buka kotak. Sebelum kita tengok dulu ada apa kat tepi ni. Ada apa, cuba kat belakang ni dia ada tulis bahasa Chinese, aku tak faham. Kat belakang ni dia beritahu lah spek dia dalam kotak ni adalah 8GB RAM dengan 256GB storage. Korang takkan nampak kat sini, tidak apa, ini saja bagi tahu awal-awal orang. So kita kena buka dari bawah ni dulu lah. So ni dia, kita tarik. Okey, nice. Tapi kita akan buka. Fuh, nampak lawa tu. So kita keluar dulu. So dalam kotak ni tak ada apa, kosong je. Tutup tepi. So ni adalah kotak dia untuk Oppo Find X dengan League of Legends World Championship ni. So macam korang tahu, kalau korang main League of Legends, korang tahu lah ni kotak apa. Ni adalah kotak Hextech. Kalau korang main LOL, korang tahulah. Kalau korang dapat kotak ni, korang boleh dapat skin ataupun champion shot. So dekat sini tulis take over. Take over ni bermaksud tahun ni punya codes lah untuk League of Legends World Championship je tahun lepas. Apa benda lah, aku tak ingat tahun lepas punya code. Tahun ni take over lah. So sama je, tepi bawah. Kat sini logo World Championship. Kat sini tulis Oppo Find X2 Season 10. Tapi dia Chinese lah, aku tak faham tulis apa. So kita buka kat sini dia punya. Okay, kat belah sini pun ada juga. Tarik kotak dia. Nice tu. Kotak dia lawa tu. Saya tulis Oppo take over dan buka. Apa cantik. So ni lah dia smartphone dia. Kau boleh nampak sendiri, biar aku tarik dulu. Jadi kau nampak sendiri kat sini. Itu dia kat sini League of Legends World Championship. Logo dia. Lepas tu warna dia nampak gradient yang cantik juga. Macam ada api lah. Macam api warna biru macam ni kan. Kau boleh nampak sendiri. So ni dia punya phone. Sekejap aku buka dulu. Tak tepi dulu. Tengok apa benda ada dalam ni. So ni adalah dia punya charger plug. Dan ni adalah logo Demacia tak silap aku. Satu region yang ada dekat world. Bukan world lah. Apa ni, League of Legends punya world lah. Dia orang punya dunia sendiri. Runeterra lah. Tak silap aku lah, aku rasa ni logo Demacia. Tulis sama juga, take over. Tak tepi dulu. Ni lah ada kabel. Rasa kabel, yes, kabel USB A ke Type C warna biru. Cantik. Dan ni pula pasal ni case lah. Yes, case. So ni adalah case dia. Boleh nampak logo X kat sini. Take over. Ni termasukkan dulu. Nice. So dia akan nampak macam ni lah. Baik lah. So dia tulis apa kat sini? Everything in Chinese. Great. Tak apalah. Dia punya charger adapter ni adalah 65W. Dia bagi dalam kotak ni. So nice. Dan ni pula aku rasa dia punya headphone lah. Headphone lah, earphone. Silap, sorry guys. Aku ambil tarik macam ni je. Yes. Ear tips. Dan ni dia punya ni. Cantik kat warna dia. Oh, dia pakai Type C. Kita tengok ni. Pakai Type C . So kita nak tengok balik, beralih ke phone pula. So aku akan turn on phone ni.
Okay, Oppo. Cantik. 2020 World Championship. Wah. Fun fact, itu adalah logo piala lah. So aku akan set up dulu phone ni. So tadi aku terlupa pasal bab ni, kat belakang ni ada kad. Yes, ada kad. So ni adalah kad everything in Chinese, tapi depan dia ada logo ni lah, League of Legends World Championship punya ni. Tahun ni punya poster lah, tak silap aku gambar dia. Check over. Dan ni pula ni special sikit. Ni sebenarnya SIM punya ni. SIM punya apa benda panggil ni, aku dah tak ingat panggil dia. Cucuk SIM ni lah, lubang SIM oh. So fun fact ni adalah ward, trinket lah, trinket ward. Kalau korang main luar korang tahu ni benda apa kan, trinket ward. So memang cantik gila, dia agak keras juga lah. Limited edition barang kan. So kita kembali pula dekat phone tadi. Aku dah settle lah, setting up semua ni. Oh ada bunyi. So ni lah dia punya theme. Ni adalah champion Nautilus. Aku tukar tu. Kat wallpaper ada banyak lah. Ada Ezreal, Irelia, LeBlanc. Kita ada Lee Sin. Lee Sin lah. Kita ada Lee Sin. So dia punya team ni memang nampak macam League of Legends punya team lah, dengan dia punya icon semua kan. Tapi dia punya atas ni tak ada apa lah. Jadi tu je lah video untuk kali ni. Sangat simple dan aku rasa aku buat ringkas je. Kalau korang nak tahu lebih lanjut pasal Oppo Find X2 ni, korang boleh tengok unboxing by Afiq dan review sendirilah. Yang ni aku nak tunjuk showcase je, highlight untuk limited edition ni, tak ada apa sangat. So that's all. Lagi satu, kalau korang main LOL, korang boleh beritahu lah korang main rank kat comment section. Macam aku ni, last season aku hit platinum je. Tak ada motivation nak climb tahun ni. Tahun ni pun aku hit gold je. Malas gila nak main dah sekarang, tak ada masa kan. So lagi satu, Sabtu ni adalah final untuk World Championship antara Damuan Gaming dan Sunning Gaming lah. Dari LPL dan LCK, Korea dan China lah. So jangan lupa tengok Sabtu ni pukul 6 dekat LOL Esport YouTube channel je. So Assalamualaikum, bye. Alright guys, dengan itu lunaskan tanggungjawab korang dengan subscribe Wiser My dekat atas ni. Lepas tu kalau korang rasa macam gian sangat nak tengok video Wiser kan, so ada 2 link kat sini. So korang tekan ni mana-mana link. Dan guys, jangan lupa subscribe.